Nah, ha. Tapi semayang dia pun sedekah, ha, Tuhan terima. Dia pergi ke Mekah, Tuhan terima. Sebab tiang ada solat. Nah, ha, puasa dia bukan tiang, dia dinding diri kita. Dia bukan dinding agama, dinding diri. Faham? Tapi kalau puasa tak tinggal, siap Senin kami tak semayang, ada. Ha, semua amalan tidak diterima. Pasal as-salatu imaduddin. Semayang dia tiang agama. Nah. Ha. Dah ada ke orang main separuh-separuh gitu? Ada. Nampak? Ini zaman bid'ah. Ha? Ngaruk ngabang kali. Nah. Ha, maknanya macam-macam pesan. Tak, kalau bab mengaruk ni macam-macam pesan. Ha, dak rajin mari surah. Setahun dak nampak muka dia. Sepu ada. Ha, tu ada orang sesak. Ada sini gitu. Setahun dak dak muka dia surah. Sepu mari. Kedai apa tutup kedai. Kedai telefon tutup, sepu sepu. Kita nak sambung prepaid ayo. Ini dah tutup. Sepu bah. Apa muda aja pergi kan surah. Tahu dah ni sepu sepu. Tukar book. Bukan speed book, tukar book. Tukar buku baru. Nah. Petang nak sepu ha? Sekali ada roadblock dalam tu tak ada. Pahala JPJ sepu. JPJ sepu kau. Alah, itu skema tu ada orang sesak belaka. Dak aje mari surah, mari sepu saja. Kaki ada si lagi ada orang sesak. Dak rajin mari orang ngajar, dak rajin mari jumaah tak. Nama ada. Nama. Dia dia mari. Segan ni buat nama ni. Dak dia. Biasa kau buat ngujung-ngujung mana? Kat-kat nak raya. Neh. Ada lagi. Muka tak tahu malu panggil. Faham? Muka tak tahu malu. Faham tak? Muka tak tahu malu. Maka kedarah mari. Alam mengaji tak boh. Ni masalah. Pasal apa dia mari sepu ada makan. Bapa mari namak ada makan. Ciri kabodoh namak Malaysia pengumuman. Dijemput sekalian penduduk ke masjid hadir belaka. Tahun ini istimewa kita tak buat nasi biryani dan bukan nasi dagang. Nak biskut jagung cicah air kosong. Ada kan ayat namak? Mari ya. Tak ada ah. Ha. Sebab hak ramah pelakon-pelakon filem Hollywood. Nak bayar belakang saja. Ha, jadi jangan ada lah perangai lah gitu. Itu skema tu bida'atun khabisatun. Bida'ah yang sangat keji. Faham? Kita sibuk-sibuk lah. Nak meeting, nak mesyuarat, nak kerja kapal, nak kerja laut. Bawa kapal terbang, terbang. Jet ski ikut pandamu lah. Ada masa siapa? Surah. Jangan tunggu sepu ngendamak eh. Nah. Sebab agama Islam ni cukup mudah. Nah. Sedikit saja yang kita kena. 8 jam kita kerja. Kalau kerja jabat masuk ke 9 tubik ke 5. Kalau masuk ke 8 tubik ke 4, 8 jam. Nah. Dah semayang, semayang sekejap je. Nah. Mari dengar orang ngajar 1 jam je. Kerja 8 jam, tu 8 jam kerja jabat biasa kena kerja kilang. Masuk ke 7 balik ke 7 siang. 7 petang 7 pagi, ada tak? Betronah. Esok nah, masuk 7 petang, tubik 7 pagi. Berapa jam? 12 jam. Ni oleh overtime. Sambung 12 campur 12. 24. 24 jam. Tapi nak mari surah sejam tak boleh. Nah, orang ke karung? Tak guna lah. Mu boleh letak 5-16 ribu sebulan pun. Nah. Mu kerja offshore ke, kerja apa ke, letak 5-16 ribu, mudah ni mari sejam. Mu boleh kerja 12 jam, sejam ni mari. Mana mu hina daripada datang ni. Nah, tak guna. Sebab hak ni 8 jam, 12 jam tu cari witi, iaitu setan. Hak ni cari Tuhan. Cari Tuhan sejam. Ha? Cari setan 12 jam. Dah mana-mana. Nah. Piti setan warna pula. Piti setan lah. Ingus.